Okey, assalamualaikum guys. Sama lagi dengan saya Acik FS. Okey, di kesempatan ini saya ingin mengucapkan selamat hari raya untuk semua subscriber saya dan untuk semua umat-umat Islam di dunia lah. Okey. Hari ini saya nak ajar korang, bukan nak ajar cara nak entry ataupun cara kita nak masuk SL ataupun TP. Okey, hari ini saya nak ajar korang cara, bukan cara lah. Macam mana kita nak kenal support dan resistance. Okey, untuk newbie sesuailah yang ni, support dengan resistance. Sebelum korang nak trade, korang kena kenal support dan resistance dekat mana. Kalau belum tahu support dengan resistance, jangan cuba-cuba nak trade forex eh. Kena ambil tahu dulu support dengan resistance ni apa benda, dekat mana support dengan resistance. Okey. First kali kita belajar support. Okey, support bentuk dia macam mana? Dalam forex ni support dia kita ada bentuk. Untuk kita nak tahu lah, untuk mudah kita nak kenal. Okey, sekejap saya tunjuk korang bentuk support macam mana. Okey, support ni dia duduk dekat belah bawah. Macam ni support. Okey, nampak tu. Ini support, ini support. Bentuk support macam ni. Macam tu. Macam ni ke? Macam tu lah. Dia duduk belah bawah. Ni hujung-hujung ni support. Itu support kita. Okey, sekejap. Cari lagi. Okey, contoh kat sini. Contoh kat sini, ni support. Ni support. Ni support. Okey, ni support. Ni pun support. Support. Okey, macam mana boleh jadi support tu? Support dia terjadi bila keluar candle. Candle merah ni. Jadi candle merah. Lepas candle merah, keluar satu candle, candle biru ataupun candle hijau. Dia keluar je candle hijau, lepas tu dia close. Itu kita punya support. Itu support kita. Contoh macam kat sini. Candle merah kan? Okey, lepas tu ada candle hijau, candle biru kecil. Okey, situ pun dah jadi kita punya support. Kat sini pun sama. Ada candle merah, lepas tu ada keluar candle biru. Itu pun support kita. Okey, sini candle merah. Tu ada kena biru. Ini kita punya support. Ini kena merah, kena biru. Lepas tu dari bawah dia naik ke atas macam ni. Itu kita punya support. Jadi je macam ni. Tu support kita lah tu. Hey. Okay, macam ni kan. Ini kena merah, ada shadow pula kan. Lepas tu dia kena biru. Jadi kena biru. Yang ni kita punya support. Kalau kita nak tanda, kita punya support dengan resistance. Kalau dia shadow macam ni kan, kita nak tanda mana? Setengah orang dia tanda kat body macam ni. Setengah orang tanda kat shadow. Macam saya suka tanda kat shadow. Tanda kat shadow kan. Macam ni. Ada kena merah, lepas tu tiba-tiba jadi kena biru macam ni. Itulah support kita. Ni kena merah drop, lepas tu keluar kena biru. Ni lah support. Sama juga macam ni. Support. Dia bentuk macam ni. Bentuk support macam ni. Macam tu. Macam ni. Macam tu. Tu bentuk support. Bentuk support kita. Okay. Resistant tak? Sama. Cuma kita terbalikkan je. Okay. Resistant bentuk dia. Bentuk resistant lah. Macam A. Macam kita nak buat A. Macam kita nak buat huruf A. Bentuk macam bukit. Bentuk macam tu. Resistant. Resistant kita kena ingat, resistant dia duduk belah atas. Okay, contoh kat sini ada resistant. Okay, resistant pula ada je kena biru, tiba-tiba keluar kena merah kat atas macam ni. Inilah resistant kita. Setengah orang tanda kat body, setengah orang tanda kat shadow. Ikutlah. Saya tanda kat shadow. Tanda shadow, tanda kat body pun boleh. Okay, macam ni contoh kat sini. Ada je kena biru, jadi kena merah macam ni. Inilah resistant kita. Ini kawasan-kawasan resistant semua ni. Itu kawasan resistant semua tu. Ada je kena biru, tiba-tiba ada kena merah macam ni. Situlah support kita. Resistant, sorry. Resistant kita. Macam ni. Kat sini pun boleh. Okay. Ada kena biru, lepas tu keluar kena merah kat sini. Lepas tu dia jadi bentuk macam bentuk A, macam bentuk bukit macam ni kan.
Okay, jadi macam bentuk bukit sini. Inilah resisting tau. Sini pun sama, resistant. Okay, resistant. Okay, korang kena kenal support dengan resistant sebelum nak trade forex. Kalau belum kenal, kena belajar lah benda ni. Sebab benda ni sangat penting, support resistant. Kita nak tanda tu punya support resistant kat mana. Semua ni kita kena pakai lah. Ada kena biru, jadi kena merah kat sini. Ini resistant kita. Macam ni pun sama. Benda biru, keluar kena merah pula. Inilah resistant. Macam ni pun sama. Ada kena biru, keluar kena merah, menunjuk ke bawah. Inilah resistant. Ni pun sama. Resistant. Resistant, resistant, resistant. Ini pun resistant. Ini pun resistant. Ada kena biru kat sini, tiba-tiba keluar kena merah macam ni, dia turun. Market menunjuk turun, itulah kita punya resistant. Okey. Lagi contoh kat sini pun ada. Ini keluar kena biru ataupun kena hijau, tiba-tiba keluar kena merah macam ni, dia turun. Ini adalah resistant. Tengok bentuk dia. Tengok bentuk dia. Ni resistant, ni pun resistant, ni resistant, ini resistant. Tu bentuk-bentuk resistant. Lagi yang ni resistant, yang ni. Ni bentuk untuk resistant ni. Ni resistant, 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 resistant. Kalau kena resistor ni nak trade macam mana orang boleh? Mudahlah kita nak trade kan. Setengah orang cara trade support dengan resistor, dia trade, okey, dia tarik satu line kat resistor ni. Setengah orang dia tunggu dia trade macam breakout. Setengah orang dia trade apa? Rejection kan. Market sampai sini, tiba-tiba dia tak boleh break kan. Dia drop lah. Ataupun macam kat sini. Tanda kat resistant. Tiba-tiba market ni dia tak boleh sampai dekat ni harga ni, ataupun dia tak boleh break, dia tak boleh tembus. Candle tak boleh tembus. Ni ni lah. Itu cara setengah setengah trader. Kadang trader dah suka trade macam tu. Setengah trader dah suka kalau macam kat resistant ni, tunggu dia breakout macam ni. Lepas tu kita tunggu dia retrace, lepas tu dia ni. Setengah orang suka trade macam ni. Ikutlah. Sebab tu kita kena belajar support dengan resistant. Nak tengok teknik, tengok video saya sebelum ni. Saya dah ajar banyak teknik. Ini saya nak ajar korang support dan resistant. Takut yang tengok teknik tu terus tak tahu yang support resistant kat mana, takut dia pening. Ingat, resistant dekat atas, support dekat bawah. Support kat bawah, resistant kat atas. Tu je. Resistant atas, support bawah. Resistant atas, support bawah. Resistant atas, support bawah. Support bawah, support bawah, resistant atas. Macam tu. Ingat-ingat benda ni, kena ingat. Bila kita tahu benda ni, mudahlah kita nak trade. Mudahlah kita nak trade. Support, support, resistant, resistant, support, resistant, resistant, support, resistant, support, resistant, resistant, support, support, resistant. Kena training lah yang ni. Mudah je. Resistant bentuk macam ni, support bentuk macam ni. Ni resistant, ini support. Resistant kat atas ni, support kat sini. Jumpa bentuk je ni. Itulah support dan resistant. Okey. Sampai sini saja video saya. Yang belum follow IG Acak FX boleh follow sekarang. Dan yang belum subscribe YouTube channel Acak FX boleh subscribe sekarang. Semoga Acak FX boleh buat video lebih banyak lagi lepas ni. Okey korang, selamat hari raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Okey, assalamualaikum daripada saya Acak FX.